Matius bab 3. Pada masa itu, Yohanes Pembaptis menyampaikan berita ini di gurun di Yudea. Dia berseru, "Bertaubatlah, karena kerajaan surga hampir tiba." Yohaneslah yang dimaksudkan dalam nubuat Nabi Yesaya. Suara seorang berseru di gurun, "Sediakanlah jalan untuk Tuhan, luruskanlah jalan untuknya." Pakaian Yohanes diperbuat daripada bulu unta dan tali pinggangnya daripada kulit. Makanannya belalang dan madu gurun. Orang dari Yerusalem, seluruh Yudea dan segenap kawasan sekitar sungai Yordan datang mendapatkan Yohanes. Mereka mengakui dosa mereka lalu dibaptiskan oleh Yohanes di sungai Yordan. Ramai orang Farisi dan Saduki datang untuk dibaptiskan. Apabila melihat mereka, Yohanes berkata, "Hai kamu bagaikan ular kapak berbisa, siapakah yang mengingatkan kamu supaya melepaskan diri daripada kemurkaan Allah kelak? Buktikanlah dengan perbuatan bahwa kamu telah bertaubat. Jangan sangka kamu dapat berkata sesama sendiri, 'Abraham bapa moyang kita.' Ketahuilah, Allah berkuasa menjadikan batu-batu ini anak cucu Abraham. Kapak sudah terletak pada akar umbi pokok. Setiap pokok yang tidak menghasilkan buah yang baik akan ditebang dan dihumbankan ke dalam api. Aku membaptismu dengan air untuk menunjukkan bahwa kamu telah bertaubat. Tetapi Dia yang datang selepasku akan membaptismu dengan Roh Kudus dan api. Dia lebih berkuasa daripadaku, membawakan kasutnya pun aku tidak layak. Tangannya memegang nyiru untuk menampi. Dia akan membersihkan tempat pembantingan dan mengumpulkan gandum di dalam jelapangnya, tetapi sekam akan dibakarnya di dalam api yang tidak dapat dipadamkan." Ketika itu, Yesus meninggalkan Galilea lalu pergi ke sungai Yordan untuk dibaptiskan oleh Yohanes. Akan tetapi, Yohanes coba menolak dengan berkata, "Sepatutnya engkau yang membaptisku. Ini engkau pula datang kepadaku." Tetapi Yesus menjawab, "Biarkanlah demikian untuk sekarang, karena dengannya kita akan menunaikan segala perbenaran." Yohanes pun patuh. Setelah dibaptiskan, Yesus keluar dari air dengan segera. Lalu terbukalah langit dan dia melihat Roh Allah turun seperti burung merpati ke atasnya. Kemudian kedengaran suara dari surga, "Inilah anakku yang kukasihi, dan dengannya aku berkenan." Matius bab 4. Setelah itu, Yesus dibawa oleh Roh ke gurun untuk digoda iblis. Setelah Yesus berpuasa 40 hari, 40 malam, dia berasa kelaparan. Iblis datang kepadanya lalu berkata, "Jika engkau anak Allah, perintahkanlah batu-batu ini menjadi roti." Yesus menjawab, "Telah tersurat, manusia hidup bukan dengan roti sahaja, tetapi dengan setiap firman yang keluar daripada mulut Allah." Selepas itu, iblis membawa Yesus ke kota suci, lalu meletakkannya di puncak bait suci dan berkata kepadanya, "Jika engkau anak Allah, terjunlah, karena telah tersurat, tentangmu Allah akan memerintahkan malaikat-malaikatnya, dan mereka akan menatangmu, supaya kakimu tidak terhantuk batu." Yesus menjawab, "Tetapi telah tersurat, janganlah engkau menduga Tuhan Allahmu." Iblis membawa pula Yesus ke atas gunung yang amat tinggi, lalu menunjukkan kepadanya semua kerajaan di dunia serta kemuliaannya. Kata iblis kepada Yesus, "Semua ini akan kuberikan kepadamu, jika engkau sujud menyembahku." Jawab Yesus, "Nyah engkau iblis, telah tersurat, hendaklah engkau menyembah Tuhan Allahmu, dan kepadanya sahaja engkau beribadat." Iblis pun meninggalkan Yesus dan para malaikat datang melayaninya. Apabila mendengar bahwa Yohanes telah dipenjarakan, Yesus pun pergi ke Galilea. Dia tidak tinggal di Nazaret tetapi di Kapernaum, sebuah kota di pinggir laut Galilea, di kawasan Zebulon dan Naftali. Dengan demikian, terlaksanalah apa yang dikatakan oleh Nabi Yesaya. Tanah Zebulon, tanah Naftali, di pinggir laut, seberang sungai Yordan, Galilea, daerah bangsa-bangsa asing. Bangsa yang hidup dalam kegelapan telah melihat cahaya yang gemilang.
Bagi mereka yang tinggal di negeri yang di bawah bayangan maut, cahaya telah bersinar. Yesus pun mula menyampaikan perkabarannya. Bertaubatlah, kerana kerajaan surga hampir tiba. Ketika Yesus berjalan di pinggir laut Galilea, dia ternampak dua orang saudara, yaitu Simon yang juga dipanggil Petrus dan saudaranya Andreas. Mereka sedang menebarkan jala di danau kerana mereka nelayan. Yesus berkata kepada mereka, Ikutlah aku, dan aku akan menjadikan kamu penjala insan. Dengan serta-merta mereka meninggalkan jala mereka dan mengikutnya. Sejurus berjalan dari sana, Yesus ternampak dua beradik lagi, Yakobus dan Yohanes bersama bapak mereka Zebedius, sedang mengemaskan jala di dalam perahu. Yesus memanggil dua beradik itu. Seketika itu juga mereka meninggalkan perahu dan bapa mereka, lalu mengikut Yesus. Yesus menjelajah ke serata Galilea. Dia mengajar di Saumaah dan menyampaikan Injil Kerajaan Allah, serta menyembuhkan semua jenis penyakit dan kesakitan dalam kalangan mereka. Berita tentang Yesus tersebar di seluruh Syria. Maka ramailah orang yang menanggung pelbagai penyakit dan penderitaan. Orang yang dirasuk roh iblis, yang menghidap penyakit gila babi, dan yang lumpuh dibawa kepadanya dan disembuhkan olehnya. Ramai sekali orang mengikutnya, dari Galilea dan Dekapolis, bermaksud 10 kota, dari Yerusalem, dari Yudea, dan dari kawasan di seberang Yordan.